أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mengambil kesempatan yang mulia di bulan Ramadan ini Itu Jadi eh, pada petang ini ingin saya kongsikan eh, sepotong hadis uh, di dalam uh, buku 40 hadis berkaitan akuan terbitan Persatuan Ulama Malaysia. Ya ini hadis yang ke-19 yang menceritakan tentang kelebihan hafiz Al-Quran. Okay. Sebenarnya yang kita tahu Hafiz ini merupakan sebuah gelaran eh, Yang telah diberikan kepada seseorang penghafaz Al-Quran mereka ini merupakan insan yang telah mengorbankan banyak masa dan tenaga untuk menjaga ayat suci Al-Quran di dalam dada mereka. Hadis yang dimaksudkan ini adalah daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Inna Allah amarani an aqra'a 'alayka lam yakun alladhina kafaru qala wa Allah, 'Yaam, fakakah Ubay, 'Wafir riwayah, fajal Ubayi yabaki. Sesungguhnya maksud hadis itu, sesungguhnya Allah mengarahkan aku agar membacakan, 'Lam yakinilladina kafaru' kepada engkau wahai Ubay. Kata Ubay, 'Apakah dia, yakni Allah menyebut namaku? Lalu Rasulullah SAW bersabda, 'Ya'. Mendengar jawapan Rasulullah itu, Ubay terus menangis. Riwayat. Al-Bukhari nombor 4960 Muslim uh, 799 dan Ahmad 3422 Lafaz hadis menurut riwayat Ahmad Jadi hadis ini mengandungi penghargaan kepada seorang sahabat Iaitu Ubay bin Ka'am Yang mana di, yang digelar sebagai Qari Madinah Waktu itu jadi apabila Rasulullah SAW menghabarkan kepadanya bahawa Allah memerintah ke, memerintahnya agar membentangkan kepada baginda sebahagian daripada Al-Quran yang ini dengan membacakan kepadanya surah Al-Bayinah Alam yakun lazina kafaru tadi jadi antara keduanya dialog seperti yang dinyatakan mengenai dalam uh, riwayat jadi apa pun perkataan yang ini apakah dia ini Allah menyebut namaku iaitu apakah Allah menyebut nama saya nama Ubaid atau dia berfirman Bacakan kepada salah seorang daripada sahabatmu Lalu Tuhan memilih nama saya Jadi di sini Ubay uh, bertanya kepada Rasulullah Sama ada uh, Adakah Rasulullah memilih dia secara random Secara rawak Ataupun sememangnya Allah itu menyebut secara khusus nama Ubay Lalu Nabi bersabda Ya Lantas Ubay menangis Sama ada terlalu gembira Dengan perkara tersebut ataupun khusyuk dan takut disebabkan tidak berterima kasih atas nikmat itu. Jadi dalam riwayat At-Tabrani daripada jalur yang lain daripada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu sabda baginda ya dengan namamu dan nasabmu di langit yang tinggi. Al-Qurtubi berkata Ubay kagum dengan perkara tersebut kerana Allah menyebut namanya dan dinaskan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan kepadanya. Ha? Jadi hadis tu memang dia ditujukan kepada Ubay Jadi hal ini adalah merupakan suatu penghormatan yang sangat besar Jadi oleh itu beliau menangis Sama ada kerana gembira ataupun khusyuk Jadi Abu Ubay berkata Perkara yang dikendaki dengan aa, pembentangan yakni Yang dibacakan kepada Ubay Ialah Ubay mempelajari dan memantapkan bacaan Oleh yang demikian Pembentangan itu adalah satu sunnah ha, Bagi mengingatkan tentang kelebihan Ubay bin Ka'ab Eh, dan keunggulannya dalam hafazan Al-Quran. Ha, bukanlah yang dikendaki daripada sebutan Nabi SAW itu sesuatu dengan pembentangan itu. Jadi antara rumusan berhadis hadis ini ialah sifat tawaduk. Ya, eh, apabila disyariatkan Apabila seseorang insan mengambil ilmu daripada ahlinya Walaupun lebih rendah daripada Jadi Al-Qurtubi berkata surah ini disebut secara khusus Kerana ia merangkum perkara tauhid, risalah, ikhlas, suhuf dan kitab-kitab yang diturunkan kepada Nabi-Nabi Juga disebut mengenai solat, zakat dan janji akhirat Serta penjelasan ringkas mengenai ahli syurga dan neraka Jadi apa yang dapat kita rumuskan di dalam hadis ini ialah Kita dapat melihat kelebihan tersendiri Ubay bin Ka'ab Iaitu dalam menghafaz, menyanjung dan membaca Al-Quran Dan juga kita lihat uh, sunnah Uh, apa sunnah adalah untuk kita membentang bacaan Al-Quran kepada seseorang dalam kalangan kita ya yakni tilawah kepada seseorang dan saling belajar antara seseorang dengan yang lain jadi kelebihan tawaduk yang ketiga adalah kelebihan tawaduk sebenarnya yang kita lihat Dia, daripada sikap ubay ya ini daripada orang-orang yang alim dan kesungguhan untuk belajar dan mengajar akuan walau daripada kalangan bukan setaraf dengannya dalam ilmu dan kedudukan jadi yang terakhir adalah tentang gesaan eh ya, kesan untuk memikul tanggungjawab al-Quran eh ya, untuk menghafaz kemudian kebimbangan untuk lenyak ke kelebihannya ha, kebimbangan untuk kita lupa tentang apa yang dia jhafaz dan sebagainya dan juga kelebihan apabila kita beramal dengan al-Quran ha, maka itu adalah apa yang kita boleh dapati daripada hadis ini ha, jadi dan terdapat juga aa, berbagai lagi kelebihan-kelebihan seorang menghafal Al-Quran yang hafiz di dunia ini. Yang mana sebagaimana kita tahu mereka ini juga diangkat sebagai seorang pemimpin. Eh. Yang mana mereka ini seseorang yang lebih banyak hafalannya adalah diutamakan untuk dijadikan sebagai pemimpin. Sebagaimana kita lihat dalam contohnya dalam situasi imam solat. Eh, yang mana hal ini bertepatan aa, dengan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al Khudri, aa, yang mana Radallahu Anhu Dia mengatakan Rasulullah SAW bersabda jika kalian berjumlah tiga orang dan hendak mengejarkan solat jemaah maka hendaklah salah seorang daripada kalian yang paling banyak hafalannya menjadi imam. Okay, dan yang kedua para para hafiz ini juga dianugerahkan hati dan pemikiran yang tenang dan lapang. Ha, sebenarnya kita tahu orang yang menghafal Al-Quran ini merupakan seorang yang lebih dekat dengan Allah SWT ha, Hal ini demikian kerana ayat-ayat suci Al-Quran tersimpan di dalam dada mereka Dan mereka berusaha untuk mengekalkannya dengan baik Jadi para penghafal Al-Quran akan sentiasa meroja' ya, Ataupun mengulang ulang bacaan Al-Quran Dengan tujuan untuk menjaga hafalan mereka Oleh hal yang demikian hati mereka itu akan sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dan sesungguhnya hati yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala akan mendapatkan ketenangan sebagaimana yang telah dinyatakan dalam surah Al surah al rad ayat yang ke-28 yang berbunyi allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub jadi orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan berzikir yakni mengingat Allah. Jadi ingatlah hanya dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenteram. Seterusnya golongan hafiz ini juga merupakan insan yang istimewa di sisi Allah SWT. Mana daripada Anas radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud sesungguhnya Allah itu mempunyai keluarga yang terdiri daripada manusia. Kemudian Anas bertanya, siapakah mereka itu wahai Rasulullah? Begini menjawab, Iaitu Ahlul Quran, eh? ahli Al-Quran Ahli Ahli Al-Quran Iaitu orang yang membaca atau menghafal Al-Quran Dan mengamalkan isinya Maka mereka lah keluarga Allah Dan orang yang istimewa bagi Allah Riwayat Ibn Majah Dan yang keempat golongan hafiz ini juga mem dapat memberi syafaat Kepada ahli keluarga mereka Mahfum Sabda Rasulullah SAW Sesiapa yang membaca Al-Quran Dan menghafalnya Maka Allah akan memasukkannya ke dalam syurga dan memberikan hak syafaat untuk 10 orang anggota keluarganya yang semua mereka semua ini telah ditetapkan untuk masuk neraka riwayat al-Tirmizi dan An-Nasa'i dan golongan tahfiz ini juga mereka bakal mendapatkan syurga yang tertinggi daripada Aisyah radhiyallahu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mafhumnya jumlah tikanta-tikatan syurga sama dengan jumlah ayat-ayat Al-Quran maka tingkatan syurga yang dimasuki oleh Hafiz Al-Quran ialah tingkatan yang paling atas eh, maka tidak ada lagi tingkat sesudah itu uh, riwayat Al-Bayhaqin dan Al-Hakim jadi banyak lagi kelebihan-kelebihan untuk seseorang Hafiz Al-Quran eh, yang mana yang tidak lagi uh, dinyatakan atau dihuraikan uh, pada petang ini tetapi sesungguhnya uh, mereka ini merupakan insan-insan yang telah banyak berkorban untuk memperjuangkan agama Islam jadi oleh hal yang demikian Uh, di dalam bulan Ramadan yang uh, kemudian ini, di samping kita hanya bertadarus atau membaca kita juga boleh mengambil kesempatan ini untuk uh, menambah hafalan-hafalan kita ataupun murajaah hafalan-hafalan yang telah ada dalam diri kita untuk sebelum ini ok uh, jadi, oleh hari demikian uh, kita doakan juga uh, agar anak-anak uh, kita, atau perakarakan kita ibu bapa kita eh, Agar berjali, menjadi seorang uh, yang hafiz Ataupun paling tidak dapat uh, Menghafal Seberapa banyak yang mungkin uh, Agar kita berjaya di dunia dan Di akhirat Wallahu alam. I, sampai di sini saja perkongsian saya Untuk petang ini Jadi uh, ambillah peluang ini dengan baik uh, Kita jumpa lagi untuk insyaAllah Di masa yang akan datang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh